Terengganu FC ketakutan, kemunculan Syamel Kuti cetus keterujaan penyokong JDT. Tetapi sebelum anda meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu, supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai Johor Darul Ta'zim setiap hari. Sekian lama menanti untuk menyaksikan aksi pemain Johor Darul Ta'zim, JDT, Syamel Kuti Aba yang dihimpit dengan masalah kecederaan. Kini, penyokong JDT boleh menarik nafas lega selepas terlibat Syamel sudah mula kelihatan. Baru-baru ini, pihak JDT telah memuat naik foto-foto latihan skuad kendalian Esteban Solari dan foto Syamel menjadi tumpuan ramai. Rata-rata penyokong meluahkan rasa gembira melihat Syamel kembali ke sesi latihan menjelang aksi final Piala Malaysia 2023 menentang Terengganu FC pada Jumaat ini. Melalui tinjauan di ruangan komen Instagram Johor Southern Tigers, ramai yang meninggalkan komen dengan memberikan kata-kata semangat kepada Syamel untuk kembali bangkit dan seterusnya dapat menyarung jersi kebangsaan di Piala Asia Januari tahun hadapan. Biarpun dilanda kecederaan, Syamel mengalami peningkatan dari segi peluang beraksi di JDT berbanding musim lalu. Musim ini, Syamel telah diturunkan dalam 14 perlawanan bersama JDT dalam semua pertandingan. Jumlah perlawanan yang dilalui Syamel musim ini jauh berbeza dengan apa yang beliau perolehi musim lalu dengan hanya beraksi 5 perlawanan sahaja. Kemampuan beraksi di pelbagai posisi menjadikan Syamel merupakan salah seorang pemain yang bersatil di JDT. Selain beraksi di posisi tengah bertahan, beliau juga mampu beraksi di posisi pertahanan tengah dan boleh beroperasi di bahagian tengah menyerang. Kemunculan semula Syamel ini sudah tentu sedikit sebanyak melegakan para penyokong Harimau Malaya yang menunggu aksi Syamel pada final Piala Malaysia menentang Terengganu FC.